oleh Yusuf Abdullah al Jadi pertemuan sebelum ini membicarakan soal bagaimana kaedah-kaedah dalam melihat keutamaan itu sebagai asas yang di dalam uh, membuat sebuah sebarang keputusan atas sesuatu perkara yang dilaksanakan ataupun dilalui ataupun sesuatu yang menjadi pegangan diantara di antara satu keadaan dan keadaan yang lain yang mana keadaan ini terbahagi kepada dua yaitu keadaan atau situasi yang dinamakan sebagai manfaat dan situasi satu lagi yang dinamakan sebagai mudara manfaat perkara perkara yang membawa kepada kebaikan dan faedah kepada sesiapa juga yang melalui jalan itu ataupun kita memahami mudara sebagai sesuatu yang boleh Mendatangkan uh, keburukan eh, kepada sesiapa juga yang melalui, yang ataupun berada pada keadaan Jadi, dalam hal melihat manfaat yang eh, perbandingan di antara setiap satu keadaan dan keadaan yang lain di antara manfaat dengan manfaat, di antara uh, mudarat dengan mudarat untuk dihindarkan, dan di antara manfaat dengan mudarat sama ada untuk dilalui ataupun dihindarkan, maka kesemuanya itu ialah perkara yang menjadi asas ya, dibandingkan di antara sesuatu dengan sesuatu yang lain ya, seperti mana perbandingan kita nak membuat pilihan uh, di